Assalamualaikum. Kita mulakan pelajaran hari ini dengan doa. Allahumma nfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni 'ilman yanfa'uni bih. Sebelum ini kita pernah jumpa perkataan dhamir bila kita bincang topik isim makrifah dan nakirah dalam pelajaran lepas di mana anda diajar domir adalah salah satu kumpulan isim yang masuk dalam kategori isim makrifah, yakni isim yang merujuk kepada sesuatu yang khusus. Dan kita juga telah belajar dalam pelajaran tujuh bahawa domir juga adalah salah satu isim mabni, yakni isim yang hujungnya tidak berubah dalam apa-apa status ikhrab bentuk perkataannya sama saja walaupun perkataan itu mempunyai igrob rafa nasab atau punjar kenapa igrob isim perlu berubah jangan lupa igrob sesuatu isim bergantung kepada dua faktor peranan isim itu di dalam suatu ayat sama ada ia subjek objek menunjukkan kepunyaan dan sebagainya dan sekiranya isim itu terletak selepas beberapa jenis harf tertentu. Seperti contoh, kita dah belajar harf jar akan menukar ikrob suatu isim yang terletak selepas harf jar menjadi jar atau majru. Soalannya, apakah itu domer? Domer adalah kata nama ganti diri atau pronouns dalam bahasa Inggeris. Domir adalah perkataan seperti dia, mereka, kamu, saya, kami dan sebagainya. Jamak untuk perkataan domir ialah domair. Di peringkat awal ini, untuk memudahkan kita, saya akan guna perkataan domir sama ada ia satu, dua atau jamak supaya anda boleh ingat perkataan domir. Kita dah belajar semua perkataan dalam bahasa Arab adalah salah satu daripada tiga kumpulan perkataan. Isim, fi'il atau haf. Kumpulan manakah kita nak letakkan domir? Ya, domir ialah sejenis isim. Seperti mana definisi isim iaitu orang, tempat, benda, idea, kata sifat atau adjectives, kata keterangan, adverbs dan sebagainya. Sama seperti kata nama ganti diri bahasa Melayu, domer juga dibagi kepada tiga jenis. Domer orang pertama, yakni domer untuk orang yang sedang bercakap. Domer seperti saya dan kami. Domer orang kedua, yang digunakan bagi orang yang di hadapan kita, orang yang kita cakap dengan. Dhomirnya ialah kamu atau engkau. Dhomir orang ketiga iaitu orang yang menjadi fokus percakapan kita. Orang yang tidak ada di hadapan kita. Dhomir orang ketiga ialah seperti dia dan mereka. Mari kita lihat bagaimana dhomir digunakan dalam bahasa Arab. Ini Zaid. Hadha Zaid. Zaid seorang lelaki soleh. Zaid Saleh. Perkataan Zaid berakhir dengan domah. Jadi, ikrabnya rafak. Kenapa ia rafak? Di peringkat ini, cukup untuk anda faham bahawa ikrab perkataan Zaid rafak disebabkan peranannya sebagai subjek ayat ini. Jika kita tak nak mengulang nyebut nama Zaid dan kita nak kata dia seorang lelaki soleh, bahasa Arabnya ialah Huwa salih. Huwa bermaksud dia. Kita dah kenal pasti bahawa ikhrab perkataan Zaid ialah rafak sebab ia berakhir dengan bomah. Semestinya, ikhrab huwa juga mesti rafak sebab bentuk ayatnya adalah sama. Kita hanya tukar perkataan Zaid dengan domir huwa. Anda mungkin bertanya, bagaimana ikhrab huwa boleh jadi rafak padahal ia berakhir dengan fathah? Jangan lupa, semua tuamir adalah mabni. Hujungnya tak akan berubah dalam apa-apa status ikhrab. Jadi, kalau perkataannya huwa dan ia berakhir dengan fathah, ia kekal huwa dulu, kini dan selamanya. Perangai isim mabni degil. Ia takkan berubah. Jadi, ikhrab huwa sama dengan ikhrab zaid. Ikhrabnya rafak. Baiklah, situasi kedua. Saya nampak Zaid di pasar. Ra'aitu Zaidan fi suq. Perhatikan huruf dal dalam Zaidan. Ia berbaris atas. Jadi, ikrab Zaidan ialah nasab. Kita akan belajar di masa hadapan yang ikrab perkataan Zaidan menjadi nasab sebab peranannya sebagai objek ayat ini. Kalau kita nak kata saya nampak dia di pasar. Terjemahannya ialah Ra'aituhu fi suq. Tapi tadi kita belajar huwa bermaksud dia, bukan? Kenapa tak jadi ra'aitu huwa fi suq? Jawapannya, ya, memang domer huwa bermaksud dia. Tetapi huwa khusus untuk ikrab rafak saja. Bila kita perlu tukar ikhrab hua ke nasab atau jar, hua ni punyalah degil. Dia tak mahu tukar ikhrabnya ke jar ataupun nasab. Sebaliknya, dia suruh adiknya hu untuk menggantikannya. Jadi, perkataan Zaidan boleh diganti dengan domer hu yang masih bermaksud dia. Ikhrab Zaidan ialah nasab. Jadi, Ikrob dhamir hu pun nasab juga. Contoh ayat yang ketiga. Ini rumah Zaid. Hadha baytu Zaid. Kalau kita nak kata ini rumahnya, ia berbunyi hadha baytuhu. Jelas perkataan Zaidin mempunyai ikrob jar sebab Zaidin berbaris bawah. Jadi ikrob dhamir hu juga mesti jar kita lihat semula tiga ayat yang menggunakan domir dia tadi. Perkataan huwa dan hu maksudnya sama, dia. Domer orang ketiga bagi seorang lelaki. Dari contoh-contoh ayat ini, kita boleh buat kesimpulan ada dua jenis domer. Domer terpisah yang ikrabnya rafa dan domer melekat yang ikrobnya boleh jadi nasab atau jar. Kita dah tahu domer dibagi kepada tiga jenis. Domer orang pertama atau orang yang bercakap, orang kedua atau orang yang diajak bercakap dan domer orang ketiga, orang yang sedang dicakapkan. Memandangkan domer adalah sejenis isim, ia mesti ada empat ciri isim sama seperti isim lain yang kita dah belajar. Mari kita kaji ciri-ciri isim tersebut. Ciri pertama, K. Untuk khusus atau umum, bahasa Arabnya, makrifah atau nakirah. Kita dah belajar bahawa semua domer adalah makrifah atau khusus. Sebagai contoh, bila kita sebut saya, kamu atau dia, kita merujuk kepada orang tertentu jadi, menesabahlah ia adalah isim makrifah. Ciri kedua, A. Untuk angka atau bilangan. Sama seperti isim lain, domir juga boleh dibagi kepada mufrod satu, musanna dua dan jamak tiga atau lebih. Untuk orang pertama, hanya ada dua domer sahaja, saya untuk seorang dan kami untuk dua orang atau lebih. Ciri ketiga ialah J untuk jantina. Bagi domir orang pertama, sama ada lelaki atau perempuan, tak ada perbezaan. Domir yang sama digunakan untuk muzakar dan mu'annas. Untuk domir orang kedua dan ketiga, setiap jantina ada domir tersendiri. Ciri keempat, I untuk ikhrab. Sama seperti perkataan dia tadi, setiap domer ada dua jenis. Domer terpisah yang ikrobnya rafa dan domer melekat yang ikrobnya boleh jadi nasob atau jar. Sebab itulah ada 14 domer terpisah dan 14 domer melekat kesemuanya. Jangan takut, bunyi macam banyak tapi tak susah pun insyaAllah. Kita mula dengan domer terpisah. Apakah empat belas domir terpisah itu? Bagi kumpulan domir orang pertama, yakni orang yang bercakap, Ana bermaksud saya dan Nahnu bermaksud kami sama ada dua orang atau lebih. Untuk perkataan kamu, Anta bagi seorang lelaki, Anti untuk seorang perempuan, Antuma untuk dua orang, tak kisah lelaki atau perempuan. Antum untuk tiga atau lebih lelaki dan Antuna untuk tiga atau lebih perempuan. Tapi kalau ada dua lelaki dan satu perempuan, nak guna Antum atau Antuna? Kita guna Antum. Dalam bahasa Arab, bagi sesuatu kumpulan orang yang berjumlah tiga atau lebih, kalau ada sekurang-kurangnya seorang lelaki dalam kumpulan itu, kita guna domer untuk lelaki. Jadi, kalau ada dua perempuan dan seorang lelaki, kita guna antum. Kalau ada seribu orang perempuan dan satu lelaki pun, kita masih guna antum. Nak senang ingat, kita anggap saja bila ada seorang lelaki dalam suatu kumpulan jamak, lelaki itu akan menentukan jantina seluruh kumpulan itu. Lebih kurang seperti pepatah Melayu kerana nila setitik rosak susu sebelanga. Bukan memandang lelaki itu sebagai kesalahan tetapi dari segi positif. ya. Untuk domer orang ketiga, hua bermaksud dia atau ia untuk satu isim muzakar, hia untuk satu isim mu'anas, huma untuk mereka dua benda atau dua orang, hum untuk mereka ramai lelaki dan huna untuk mereka ramai perempuan. Sama seperti domer antum tadi, domer hum boleh mewakili sekumpulan lelaki dan perempuan. Berikut beberapa fakta yang dapat menolong kita menghafal domer ini. Semua domir orang ketiga yang bermaksud dia atau mereka bermula dengan huruf ha. Domir untuk mereka dua lelaki dan mereka dua orang perempuan adalah sama iaitu huma. Semua domir yang bermaksud kamu sama ada seorang, dua atau ramai bermula dengan huruf alif, nun, ta. Domer untuk kamu dua orang sama ada lelaki atau perempuan adalah sama iaitu antuma. Semua domer untuk mereka dua orang dan kamu dua orang berakhir dengan uma. Domer jamak lelaki untuk mereka dan kamu berakhir dengan imbuhan um. Domer jamak perempuan pula untuk mereka dan kamu berakhir dengan unna. Berikut adalah beberapa ayat Al-Quran yang mempunyai domer terpisah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. الذين هم عن صلاتهم ساهون انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا فاولئك اتوب عليهم Sekarang kita lihat domir melekat pula. Ini adalah semua domir melekat yang terdapat dalam bahasa Arab. Domir ini akan melekat di hujung sesuatu perkataan. Ia boleh melekat kepada isim, fe'el ataupun haf. Semua domen melekat orang ketiga yang bermaksud dia atau mereka bermula dengan huruf H. Manakala domen melekat untuk orang kedua yang membawa maksud kamu bermula dengan huruf kaf. Contoh domen orang kedua yang kita guna tiap-tiap hari ialah bila kita memberi salam, Assalamualaikum, dan bacaan selepas rokok, Rabbana lakal hamdha. Bagi domen melekat saya, ada dua bentuk, i atau ni. Contoh domen melekat saya yang kita sebut dalam solat ialah ketika doa duduk antara dua sujud. Nanti insya Allah kita akan belajar bila nak guna imbuhan i dan bila nak guna imbuhan ni untuk domen saya. Kita lihat bagaimana domen melekat digunakan. Tadi saya sebut domain melekat boleh bersambung dengan isim, fa'il atau beberapa jenis haf. Kita kaji satu persatu. Situasi pertama ialah bila domain melekat bersambung dengan isim seperti perkataan-perkataan berikut. Perkataan ini semua menunjukkan kepunyaan, bukunya, buku mereka, buku saya dan sebagainya. Bila domain melekat kepada isim, kita dapat dua isim sebelah menyebelah dan membentuk idofah seperti yang kita dah belajar sebelum ini. Isim pertama menjadi mudof dan domer melekat menjadi mudof ilaih. Oleh sebab itu, ikrob domer melekat mesti jar seperti mudof ilaih yang lain. Perhatikan perkataan buku saya, kitabii. Bila domir melekat untuk saya bersambung dengan isim, domir melekatnya ialah huruf ya mati atau bunyi i. Situasi kedua ialah bila domir melekat bersambung dengan fi'il seperti perkataan-perkataan berikut. Kita ambil kholakoka sebagai contoh. Ia gabungan dua perkataan sebenarnya. Fi'il kholakoh dan domer melekat ka. Kholakor ialah fi'il madi atau past tense yang bermaksud dia telah menciptakan. Setiap fi'il mengandungi domernya sendiri di dalam fi'il itu yang menjadi pelaku bagi fi'il tersebut. Sebab itulah kholakor diterjemahkan sebagai dia telah menciptakan dan bukan hanya telah menciptakan sahaja. Bila domir melekat bersambung dengan fi'il, ia boleh membentuk satu ayat lengkap. Sebagai contoh, kholakoka bermaksud dia telah menciptakan kamu. Dia menjadi subjek ayat manakala kamu menjadi objek yang kena buat. Dalam bahasa Arab, objek yang kena buat dipanggil maf'unun bih dan ikrobnya mesti nasab. Jadi, apabila anda nampak salah satu daripada 14 domir melekat ini bersambung dengan fi'il, domir melekat itu berperanan sebagai objek ayat itu dan ikrobnya mesti nasab. Satu lagi contoh, khalaqohum. Dia telah menciptakan mereka. Hum menjadi maf'ulun bih dan ikrob hum ialah nasab. Perhatikan perkataan kholakoni, dia telah menciptakan saya. Bila domer melekat untuk saya bersambung dengan fi'il, domer melekat yang digunakan ialah nun ya mati yang berbunyi ni. Sekarang perhatikan perkataan kholakona pula. Ia adalah gabungan fi'il khalaqo yang bermaksud dia telah menciptakan dan domer melekat na atau kami bandingkan dengan perkataan ini kolakna, perbezaannya hanya satu benda saja huruf q berbaris mati tetapi perkataan khalaqna bukan gabungan fiil dan domer melekat na seperti yang kita belajar kataan qalaqna ialah satu fi'il yang bermaksud kami telah menciptakan. Imbuhan na di sini ialah sebahagian daripada fi'il dan ia menjadi pelaku fi'il tersebut. Na di sini bukan domir melekat yang berfungsi sebagai maf'ulumbih atau objek. Anda perlu hati-hati dengan domir melekat na. Jika ada tanda mati atau sukun sebelum imbuhan na, Mungkin perkataan itu ialah satu fi'il madi yang bermaksud kami telah buat sesuatu. Bukannya gabungan fi'il dan domen melekat na yang kita belajar ini. InsyaAllah, nanti bila kita belajar tentang fi'il dan ilmu soft, perbezaan ini akan menjadi lebih jelas. Situasi ketiga. Apa terjadi bila domer melekat kepada harf pula? Jawapannya bergantung kepada half tersebut. Kita dah belajar sebelum ini, bila half jar diletakkan sebelum isim, isim itu menjadi majrur atau ikrabnya berubah ke jar. Domer juga sejenis isim. Jadi, bila domer melekat bersambung dengan half jar, ikrabnya menjadi jar walaupun baris di hujung domer itu tidak berubah sebab ia isim mabni. Satu benda yang anda perlu tahu ialah Hafjar Li bertukar menjadi La bila ia bertemu dengan semua domer melekat melainkan domer untuk saya. Hafjar Li kekal Li sebab bagi orang Arab perkataan Liya yang bermaksud bagi saya lebih mudah disebut. Bila domer melekat bersambung kepada satu kumpulan Haf yang dipanggil Ina dan rakan-rakannya, Iqrab Domir menjadi Nasob. Kita belum belajar tentang Haf seperti Ina. Cukup untuk anda tahu apa-apa isim yang terletak selepas perkataan Ina bertukar Iqrab ke Nasob. Dalam ayat ini, Iqrab Hu ialah Nasob. Kita tak nampak ia nasab sebab domer hu ialah isim mabni dan hujungnya berakhir dengan tomah. Tetapi disebabkan ia selepas perkataan inna, kita tahu dari segi nahu, ikrobnya nasab. Jadi kita boleh buat kesimpulan, ada dua kemungkinan bagi ikrob domer melekat bila ia bersambung dengan haf. Irab domer menjadi jar bila bersambung dengan haf jar dan menjadi nasab bila bersambung dengan haf nasab seperti inna dan kuncu-kuncunya. Siapa kuncu-kuncu inna? Kita belajar itu di lain kali insyaAllah. Mari kita lihat contoh domir melekat dalam Al-Quran dan kenal pasti sama ada ia melekat kepada isim, fi'il atau haf dalam setiap ayat berikut. La ilaha illa Tadi kita dah kenal pasti bahawa anta ialah domir terpisah bermaksud engkau. Domir melekat sini ialah ka yang bermaksud engkau. Ia bersambung dengan subhana iaitu satu isim. Macam mana saya tahu subhana ialah isim? Ia tak ada tanda fa'il yang kita dah belajar. Jadi memandang ia melekat kepada isim, ikrobka mesti jar. Domen melekat kedua ialah ya untuk saya yang bersambung dengan haf inna. Ada dua sebutan bila haf inna bersambung dengan domen melekat untuk saya. Sama ada innani atau inni. Kedua-duanya bermaksud sesungguhnya saya dan kedua-duanya terdapat dalam Al-Quran sebabkan domer ini melekat kepada haf inna ikrab domer melekat menjadi nasab alladhinahum an salatihim sahun jelas hum domer terpisah bermaksud mereka ada satu domer melekat di sini yang mungkin anda tak kenal domer melekat itu ialah him ia melekat kepada solati satu isim. Bagaimana saya tahu solati isim? Ia isim sebab ia terletak selepas an. An ialah huruf jar. Sebenarnya, him sama dengan domir melekat hum yang bermaksud mereka. Tapi orang Arab tak suka nak sebut solati hum. Macam berbelit sikit lidah. Jadi, untuk memudahkan mereka, domain melekat orang ketiga berikut iaitu hu, huma, hum dan hunna bertukar menjadi hi, hima, him dan hinna bila ia bersambung dengan perkataan yang hujungnya berbunyi i. Pertukaran ini bukan sebab nahu atau ikrob, ia hanya disebabkan bunyinya lebih sedap atau lebih mudah disebut. Inna nahnu nazzalna al-zikra wa inna lahu Jelas, nahnu ialah domir terpisah yang bermaksud kami. Ada tiga perkataan yang bersambung dengan domir melekat dalam ayat ini. Perkataan inna sebenarnya gabungan haf inna dan domir melekat na untuk kami. Asalnya inna na tapi inna boleh juga dipendekkan menjadi inna dengan sebutan na panjang kedua-duanya bermaksud sesungguhnya kami dan kedua-duanya terdapat dalam al-Quran jadi ingat inna hujungnya pendek bermaksud sesungguhnya manakala inna dengan na panjang bermaksud sesungguhnya kami perbeza tu perkataan ketiga ialah lahu ia ya, gabungan harf jar li yang bertukar menjadi la bila bertemu dengan domer melekat. Anda mungkin bertanya, bagaimana dengan nazal na? Kan ada domer melekat na di situ? Ingat, tadi saya dah cakap, hati-hati dengan domer melekat na. Imbuhan na dalam perkataan nazal na nampak macam domer na yang kita belajar tapi ia didahului huruf yang berbaris mati. Perkataan nazalna ialah satu fi'il madi yang bermaksud kami telah menurunkan. Na di sini ialah sebahagian daripada fi'il madi. Ia bukan domen melekat seperti yang kita belajar. Kita lihat beberapa contoh domen melekat dalam ayat berikut. وقال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه وادخلني, وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين Domain melekat yang pertama terdapat dalam perkataan Robby. Sebenarnya, Robby di sini ialah singkatan bagi Ya Robby, Wahai Tuhanku. pun bermaksud Tuhan. Bila ditambah domain melekat Ya bagi saya, ia menjadi Tuhanku. Ya Robby bermaksud Wahai Tuhanku. Tetapi dalam Al-Quran, panggilan wahai Tuhanku dipendekkan dengan membuang haf ya dan domen melekat ya di hujung perkataan rob. Robi tanpa huruf mat di hujung masih bermaksud wahai Tuhanku. Robi yang ditulis begini menandakan ayat itu adalah doa di mana kita menyeru Allah, Ya Tuhanku. Manakala Robi tanpa huruf mat di hujungnya bermaksud Tuhanku dan digunakan sebagai kenyataan atau statement. Ia bukan doa. Jelas, ni di hujung ialah dom yang melekat bagi saya. Ia melekat kepada fi'il. Bagaimana saya tahu auzik ialah fi'il? Sebab ia berakhir dengan baris mati, mustahil ia isim sebab isim secara amnya tak boleh berakhir dengan baris mati melainkan beberapa isim mabni. Tomir melekat seterusnya ialah ka dalam perkataan niakmataka yang bermaksud nikmat engkau. Niakmata ialah isim sebab ia tak ada tanda fiil yang kita dah belajar. Malah huruf ta di sini asalnya ta marbutah yang bertukar menjadi biasa atau ta'maftuhah bila ada tuamir melekat bersambung dengannya Alaya sebenarnya ialah hafjar ala bersambung dengan tuamir melekat ya untuk saya Alif maksurah dalam haf ala dihidupkan dan ala menjadi alai bila ia bertemu dengan tuamir melekat Perkataan walidaya ialah isim Bagaimana kita tahu ia isim sebab ia terletak selepas haf jar ala. Perkataan walidaya ialah ibofah atau gabungan dua isim. Walidaini yang bermaksud ibu bapa atau parents in English dan domer melekat ya untuk saya. Walidaini isim musanna, isim yang bermaksud dua orang. Huruf nun dalam isim musanna dibuang bila ia menjadi mutaf. Ini perkara baru yang saya belum ajar lagi. Insyaallah bila kita belajar lebih mendalam tentang itovah, saya akan terangkan tentang nun yang dibuang ini. Tarudhu ialah fiil bersambung dengan domer melekat hu untuknya atau dia. Tarudhu ialah fiil. Ia tak ada tanda isim dan ia bermula dengan huruf ta. Jangan lupa. Jika sesuatu perkataan itu tak ada tanda fa'il yang jelas dan ia bermula dengan alif, nun, ya atau ta, anita, kemungkinan ia fi'il. Nanti bila kita belajar tentang fi'il dengan teliti, lebih senang untuk kita cam fi'il insyaAllah. Di peringkat awal ini, kita hanya bergantung kepada beberapa tanda jelas bagi isim dan fi'il dan terpaksa membuat andaian atau educated guess dahulu. Adqil ni berakhir dengan tomir melekat ni untuk saya. Kita dah belajar tomir melekat ni untuk saya digunakan bila bersambung dengan fi'il. Jadi, adqil ialah fi'il. Lagipun, mustahil adqil ialah isim sebab ia berakhir dengan tanda mati. Birahmatika ialah gabungan tiga perkataan. Hafjar bi, rahmati, dan domil melekat ka. Ia bermaksud dengan rahmat engkau. Ibadika mesti isim sebab ia terletak selepas hafjar fi. Ia gabungan dua isim atau idwafah. Ibadi dan domer melekat ka. Ia bermaksud hamba-hamba engkau. Ada banyak perkara yang kita belajar hari ini. Kalau ada bahagian yang anda tak faham, Jangan risau. Tonton semula segmen yang masih tak jelas dengan menggunakan timestamp dalam YouTube video description dan klik bahagian yang anda kendaki. Berikut ringkasan pelajaran kali ini. Kalau anda boleh faham ringkasan pelajaran ini, objektif kita dah tercapai. Domer atau kata nama ganti diri boleh dibahagi kepada dua jenis, domer terpisah dan domer melekat. Domer terpisah boleh berdiri sendiri dalam sesuatu ayat dan ikrobnya sentiasa rafak. Domer melekat pula mesti bersambung dengan perkataan lain. Ia boleh melekat di hujung isim, fe'il dan beberapa jenis haf. Bila domir melekat bersambung dengan isim, ikrob domir menjadi jar sebab gabungan isim dan domir melekat ialah idofah. Domir melekat mesti ikrob jar sebab ia adalah mutof ilaih atau isim kedua dalam idofah itu. Bila domir melekat bersambung dengan fi'il, ikrob domir melekat menjadi nasob sebab ia berfungsi sebagai objek atau maf'ulun bih dalam bahasa Arab. Berikut senarai domer terpisah dan domer melekat. Cuba hafal senarai ini. Mungkin lagu ini dapat membantu anda. Abaikan wajib gunah masa dia sebut huma dan antuma sebab tak ada syadah atas huruf mim. Huwa huma hum. Hiya huma hunna huma hun Hiya huma Anta antum antum Anta antum antum Anti antum antunna Anti antum antunna Ana nahnu Ana nahnu. Bila anda dah ingat domer terpisah, insyaAllah domer melekat akan menjadi lebih senang untuk dihafal. Bagi domer orang ketiga, semuanya bermula dengan huruf H dan membawa maksud dia atau mereka. Tiada perubahan di antara domer terpisah dengan domer melekat kecuali bagi dua domer. Hua menjadi hu dan hia menjadi ha. Untuk domer orang kedua, tukar huruf alif nun ta ke huruf kaf. Hujungnya kekal sama. Semua domer melekat yang bermula dengan kaf bermaksud kamu. Bagi orang pertama, nahnu menjadi na dan ana menjadi i atau ni. Untuk domer saya, secara amnya, ya mati digunakan bila melekat dengan isim dan nun ya digunakan bila melekat dengan fi'il. Sebelum kita akhiri pelajaran kali ini, saya ada kerja rumah untuk anda. Kerja rumah anda ialah untuk mengenal pasti semua domer terpisah dan domer melekat dalam ayat 286 surah Al-Baqarah. Kalau boleh, tanpa merujuk kepada terjemahan bahasa Melayu. Kemudian, nyatakan ikrob bagi domen-domen tersebut. Disebabkan ikrob domen melekat bergantung kepada jenis perkataan apa yang dia melekat dengan, untuk memudahkan anda, anda mungkin perlu merujuk kepada senarai tanda-tanda isim dan tanda-tanda fi'il yang kita dah belajar dulu. Seperti biasa kita akhiri dengan tasbih kafarah. Kita jumpa di pelajaran akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.